Selamat pagi Malaysia. Hamparan sawah padi yang subur menghijau memberi satu ketenangan yang tidak terhingga. Namun, pelbagai rintangan harus dilalui oleh para petani apabila tiba musim menanam padi. Cabaran utama ialah haiwan perosak seperti burung pipit dan juga tikus. Di Kota Belud, khususnya dalam kalangan masyarakat Iranun, mereka menggunakan kaedah pipidau, iaitu sejenis alat yang seakan-akan menyerupai kincir angin. Pipidau berfungsi apabila angin bertiup dan lantas ia akan mengeluarkan bunyi yang mampu menghalau burung pipit daripada merosakkan tanaman padi. Kayu mangunga, sejenis pokok di hutan, digunakan untuk membuat bilah pipidau. Setelah bilah selesai dibentuk, proses seterusnya ialah membuat susul yang dimasukkan ke dalam lubang segi empat yang ditebuk tadi. Sementara itu, lagita diperbuat daripada kayu keras bagi menampung tolakan daripada bilah pipidau melalui geselan susul tadi. Seterusnya, komponen yang paling penting disiapkan iaitu lukuba. Ia juga merupakan alat pemutar ketika ikut bertindak balas pada tiupan angin. Ikuk atau ekor adalah bahagian yang menyerupai kemudi. Apabila angin bertiup, dengan serta-merta ekor pipidau akan bertindak balas dan memusingkan lukuba. Tilam digunakan untuk mengetatkan bahagian ikuk. Sulai atau penopang digunakan untuk menopang tiang pipidau bagi menahan tenaga hasil asakan dari putaran pipidau apabila ditiup angin. Tatkala angin tidak bertiup, maka pipidau tidak akan berfungsi. Justru mereka percaya siulan yang berterusan akan membawa hembusan bayu yang akan memutarkan bilah pipidau tersebut. Bunyi pipidau akan bertambah kuat bergantung kepada kelajuan angin yang memutarkan bilah pipidau. Di samping membantu petani menjauhkan musuh tanaman, pipidau menjadi satu wadah hiburan dan memupuk perasaan muhibah antara mereka. Ia melambangkan kreativiti masyarakat Iranun yang begitu akrab dengan alam semula jadi.